Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sesama lepas pamane setila deh kau ini. Cauna, Sandro. Cauna ketulunamu. Cau tungen nak, cauna ketulunamu. Om. Iseni lah sama itu. Iseni. Terkena. Jangan lupa deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you.
Nah, kaya ala mau jangan jemputan ala balik. Nah, jemput teru kola, jemput teru gabi. Kira-kira kat depan ni lah. Kita jatuh kat sini. Kita jatuh tu kat atas nama lah.